ada ramai pemain badminton yang berbakat dekat negara kita ni. Negara kita ni ramai orang yang suka pecah belahkan orang kita sendiri. Saya nak rakyat Malaysia sedar yang kita ni boleh. Tariho, Wei Ni Zi, Ying Yi Chang. Awak kena buktikan yang awak mampu buat menang untuk Malaysia Lake House. Datuk, RMP itu impian saya. Dah lama saya tunggu. Bila awak mampu lakukan, kita akan setiap.